It's been a long day. Take no prisoners. To my friend. Okay, so behind go. Jump at the red light, not melee. Tidak boleh kita buat. Kau rejin. Empat pedih, ramai yang masuk. Proceed to Alpha. No. Mission accomplished. Kom nak dia tak kom. Kuat tu. Mission accomplished. Rock and load. Fire in the hole. Yeah. Ini ada
nak lah. Tahu sen. Ibu. Ini Resma, Resma tadi. Ya, Resma. Tadi. Mission accomplished. Picking the bomb lah dia. Dari situ mati ya, dari situ mati. Oh ya, baik kill. Nak aku dari situ. Kok aku dah nak aku. Tunggu dulu. Babi lah tu hit. Apa benda je weapon ni? Fortiger pun. Oh, dia jatuh tim aku. Attack pakai je. Has been planted. Bos dah tidur, bos ayam tu. Mission accomplished. Ini memang ayam bos. Kena si abang. Ho! Anak. Mainnya hanjir.
jauh sehingga nak hidup kan. Cuma nembak ni duk. Okey, baik. Mission accomplished. Mission accomplished.
sebelah bodoh. Headshot. Team victorious. Yes. VP.